korban dengan sedara ringkas lah. Maka kita kena tahu dulu apakah pengertian korban. Bermula korban pada lurah, yakni pada bahasa lah. Bermula korban pada lurah, yakni pada bahasa. Kata dianya, ialah suatu yang disembelih. Ialah suatu yang disembelih. Dikenaki dengan suatu tu binatang ternakan lah. Mana ialah suatu yang disembelih, ialah binatang ternakan yang disembelih. Disembelih tu bila? Pada waktu duha. Pada waktu duha, yakni waktu duha tu waktu pagi. Sekali lagi akan datang dalam tu bayar lah. Bukanlah semestinya apabila masuk saja waktu pagi, hari raya Adha 10 Zulhijjah tu boleh korban. Dah ada juga dia ada beritahu lah. Bukan mana kata apabila masuk je waktu pagi, cerah je bumi, terus melakukan ibadat korban. Bukan lagu tu. Kata korban pada lurah. Maka kata dia, yang dimaksudkan dengan korban pada istilah syarak pula. Awak tadi pengertian korban pada lurah. Awak ni pengertian korban pada istilah syarak. Apa dia syarak? Syarak-syarak ni undangan Allah dan undangan Rasul. Orang panggil syarak. Undangan Allah dan undangan Rasul. Mana Allah Ta'ala hakikat, maka Nabi majas. Lagu mana kata Allah Ta'ala hakikat? Allah Ta'ala lah yang memperdukan hukum. Seperti mana memperdukan hukum semayang, memperdukan hukum puasa, memperdukan hukum zakat, memperdukan hukum haji. Allah. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu sebagai majas. Majas dengan mana kata Rasul, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu lah yang menyampaikan hukum tu tadi. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyampaikan hukum semayang, menyampaikan hukum puasa, menyampaikan hukum zakat, menyampaikan hukum haji kepada umat dia. Itu orang panggil syarak. Mana syarak ni undangan Allah dan undangan Rasul. Allah Ta'ala hakikat. Yang mana kata Allah Ta'ala hakikat tu, Allah Ta'ala yang memperdukan hukum ni tadi. Adapun Nabi tu majas. Majas dengan mana kata pinjaman, yakni orang yang menyampaikan segala hukum tu tadi. Tu dia nak. Kata dia, ialah binatang. Kata dia, ialah binatang ternakan. Ialah binatang ternakan. Fah bukan kesemua binatang ternakan yang masuk, ataupun bukan semua binatang ternakan boleh kita korban. Bukan kesemua binatang ternakan tu boleh kita korban. Binatang ternakan ni banyak. Ikan pun masuk dalam binatang ternakan. Lama korban ikan, banyak saat, boleh tak? Ataupun korban itik, korban ayam, boleh? Tak.
Binatang ternakan mana? Binatang ternakan yang berkaki empat. Binatang ternakan yang berkaki empat seperti mana? Lembu, kerbau, kambing ke umpama. Tuan-tuan, kaki empat. Patut yang disembelih. Yang disembelih pula binatang ternakan yang berkaki empat seperti mana lembu kerbau tadi, yang disembelih. Keluar di sini binatang ternakan yang berkaki empat yang tidak disembelih. Nampak? Keluar di sini binatang ternakan yang berkaki empat yang tidak disembelih. Ni dia kata binatang ternakan berkaki empat yang disembelih. Seperti mana kita kata lembu. Jadi keluar di sini binatang ternakan berkaki empat yang tiada disembelih. Yang disembelih tu kerana ibadat. Yang disembelih tu kerana ibadat. Bila tu? Pada hari raya Adha. Yakni pada hari raya haji. Disembelih tu. Mana kena pada 10 Zulhijjah. Mana pada hari raya Adha. Yakni pada hari raya tu terkena pada 10 Zulhijjah. Kerana kita di Malaysia ni, di Indonesia ke, di mana, di Thailand ke, menyambut hari raya Adha nya 10 Zulhijjah. Begitu juga di mana-mana tempat lah. Di mana-mana tempat dalam dunia ni menyambut hari raya Adha mesti pada tarikh 10 Zulhijjah. Jadi pada hari raya Adha yang berbetulan dengan 10 Zulhijjah itulah sembelih pada hari itu. Dan hari Tashrik. Jadi merebok, merebok penyembelihan tu ataupun berlangsung penyembelihan tu hingga hari-hari Tashrik. Maknanya bukan tertentu pada 10 Zulhijjah. Bahkan melarat merebok hingga di luar hari 10 Zulhijjah tu. Yang dinamakan hari Tashrik. Maknanya bukannya pada hari 10 Zulhijjah tu sahaja kita sembelih binatang yang berkaki empat ni tadi kerana ibadat ni dinamakan korban. Kalau kita kalau kita sembelih pada keesokan harinya, maka dikatakan ibadat korban juga. Kerana keesokan hari 10 Zulhijjah tu 11 Zulhijjah. Maka 11 Zulhijjah tu masuk dalam kata hari Tashrik. Asal mana Tashrik tu? Hari menjemur daging. Tak asalnya hari Tashrik tu. Hari Tashrik tu hari menjemur daging-daging. Sebab tu kalau kita hari raya di Mekah, nampak baju Ramlan? Orang Arab ni dia jemur daging. Pasal apa? Nak beri tahan. Daging tu nak beri tahan bertahun. Kalau orang duduk Mekah kan, musim raya haji ni jenuh lah. Saya dan ke duduk Mekah tu, lepas pada tu orang beri daging banyak. Apa kalau orang tak ada peti air, jemur lah. Kalau pok-pok Bangkok nak kering pun, bubur garam, jemur.
boleh makan 2-3 tahun. Itu mana hari tashrik tu lah. Mana hari menyemur daging. Jadi kalau pagi 10 hari bulan tu, korban pada masa tu, jadi hari tashrik tu, pada hari itulah jemur daging tu. Kalau korban terkena pada, korban dibuat pada hari 10 tu, tapi nampaknya katanya menjangkau, mana penyembelihan tu menjangkau sehinggakan hari yang selepas daripada hari raya tu. Itu dia. Maksudnya mana hari-hari itu dikatakan hari tashrik. Iaitu hari tashrik tu pada 11, 12 dan 13 Zulhijjah. Ingin menjangkau kepada 3 hari selepas daripada hari raya korban tu. Kerana katanya, kalau kita hari raya 10 Zulhijjah, maka selepas daripada tu, 3 hari selepas daripada tu. 11, 12, 13 Zulhijjah. Maka 11, 12, 13 Zulhijjah tu, maka dikatakan hari tu hari tashrik. Pada ke mana? Pada hari tu, boleh ke lagi nak buat korban? Maka boleh. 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 Dengan tujuan untuk mendampingkan diri kepada Allah Ta'ala. Dengan tujuan untuk mendampingkan diri. Dengan tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Maknanya dengan cara kita buat korban ni tadi. Dengan mana katanya. Dapat kita mendamping, mendekat diri kita dengan Allah. Maknanya mentakarubkan diri kita dengan Allah. Apa jua ibadat kita kata. Apa jua ibadat ni dapat mentakarubkan kita dengan Allah. Selain daripada korban pun, selain daripada korban pun, apa juga ibadat dapat mendekatkan diri kita dengan Allah. Jadi salah satu daripada banyak-banyak ibadat tu yang boleh mendekatkan diri kita dengan Allah ni, ibadat korban ni lah. Itu pun jika ibadat kita, ibadat korban kita tu Tuhan terima. Kalau ibadat kita tu Tuhan tak terima, seperti mana dia kata kita ni buat mengikut adat besar kampung, padahal tak tahu syarat sah bata korban, kita tak tahu, dan tidak ikhlas pula, kira-kira nak apa, korban kita tu nak kita buat dengan cara nak menunjuk-nunjuk pada orang ke, nak lebih sikit pada orang ke. Jadi Tuhan tak terima. Gitu. Itu pengertian korban pada istilah. Yang kedua dia kata hukum korban. Hukum korban. Kena tahulah hukum korban. Maka kata dia bermula hukum korban yang dibuat. Maka bermula hukum korban yang dibuat pada tiap-tiap tahun. Ada khilaf di kalangan ulama. Makna ada khilaf, ada persalahan pendapat di kalangan ulama. Makna pada masalah hukum korban ni, hukum korban mana yang kita buat tiap-tiap tahun tu lah, ada khilaf. Mana ada persalahan pendapat di kalangan ulama bersabit dengan hukum tu tadi. Hukum korban tu, khilaf tu bersabit dengan hukum korban tu. Maka tak pernah Imam Abu Hanifah. Siapa dia Imam Abu Hanifah ni? Nama dia ni Luqman bin Sabit. Imam Abu Hanifah ni nama dia ni Luqman bin Sabit. Pengarang bagi kitab Matan Maqsud.
Lagu mana Imam Abu Hanifah? Dia tu setengah daripada maknanya salah seorang daripada guru Imam kita Syafi'i. Mana Imam Syafi'i pernah juga menuntut dengan Imam Abi Hanifah. Lagu mana? Berpendapat bahawa ibadat korban adalah wajib. Yakni wajib, wajib pada syarat. Maka bermula Imam Abu Hanifah. Nampak tak, Amri? Faham tak? Ialah berpendapat. Bukan payah, Amri ngantuk. Kita berhenti awal. Bukan payah, Amri lah. Nampak baju Ramlan? Maka Imam Abu Hanifah berpendapat. Nampak baju Rasli? Bahawa korban, bahawa ibadat korban adalah wajib. Yakni wajib pada syarak. Apa takrif wajib syarak ni? Bukan wajib akadah. Tak mungkin melencung wajib akadah pula. Apa takrif wajib syarak? Zakaria. Tak boleh jadi faqih. Apa takrif wajib syarak? Wajib pada syarak. Yakni ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Barang yang Allah Taala janjikan dengan pahala. Kena tahulah. Hukum taklifiyah ni ada lima. Nak ngaji pekam tak ke mana? Hukum taklifiyah pun tak tahu. Nak ngaji mazhab tujuh. Hukum taklifiyah pun tak tahu. Tak boleh salim apa. Hukum taklifiyah. Apa dia hukum taklifiyah? Hukum yang bersangkut paut dengan perbuatan mukallaf. Tak ada berapa? Lima. Wajib, sunat, haram, makruh, harus. Mana hukum yang bersangkut paut di atas mukallaf. Mana hukum yang bersangkut paut di atas mukallaf tu. Tak ada lima. Ada kalanya wajib. Apa dia wajib? Tak ada wajib. Ma yusabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi. Barang yang dijanjikan dengan diberi pahala. Siapa buat janji? Swasta. Bukan swasta. Allah Ta'ala lah buat janji. Allah Ta'ala buat janji dengan apa? Dengan diberi pahala. Dia janji kepada siapa? Ala fi'lihi. Di atas orang-orang yang membuat. Membuat akan barang tu tadi. Lagu mana? Dengan ikhlas. Lagu mana nak berlaku ikhlas di sini? Buat tu semata-mata dengan niat junjung perintah Allah. Ikhlas situ. Tu. Barang yang dijanjikan dengan pahala. Siapa dah janji? Allah Ta'ala lah. Bukan swasta. Janji apa? Dengan diberi pahala. Pada siapa? Kepada orang-orang yang mengerjakan barang tu tadi. Tapi ada syarat dia. Kena ikhlas. Lagu mana kata ikhlas? Buat barang tu tadi, niat junjung perintah Allah. Wa yu'aqabu ala tarkihi. Dan diseksa. Diseksa di atas orang yang meninggalkan. Ataupun diseksa di atas orang yang tak buat.
Mana dijanjikan dengan seksa. Kerana apa dijanjikan dengan seksa? Dengan sebab berdosa. Pasal apa berdosa? Tak mengerjakan barang tu tadi. Hak Tuhan suruh buat, dia tak buat. Itu orang panggil wajib pada syarat. Itu dia wajib pada syarat ni maknanya. Tuntutan yang putus. Ingat tu, hukum takliyah ada lima. Wajib, sunat. Jadi wajib ni tuntut, suruh. Wajib ni tuntut, suruh. Tuntut, suruh yang wajib. Mana tuntut, suruh yang putus. Ada pun yang keduanya, tuntut, suruh, sunat. Tapi tak putus. Tu. Yang ketiganya, haram. Teguh. Teguh. Mana teguh? Mana? Teguh yang putus. Yang keempatnya, makruh. Teguh tak putus. Yang kelimanya, Tuhan biar. Ikut sukamu. Mu nak buat pun tak apa. Mu tak buat pun tak apa. Tapi selagi tidak diniatkan kepada akhirat. Kalau benda harus ni mu niat pada akhirat, maka boleh pahala. Itu dia. Tu kena ingat tu, hukum taklifiah tu tak ada lima tu. Baru boleh jadi tok fakih. Ni hukum taklifiah pun tak ingat. Asas. Nadi ilmu usul fiqh. Ingat tu. Tengoklah kitab-kitab lain pun ada. Maka Imam Abu Hanifah berpendapat bahawa ibadat korban adalah wajib pada syarak. Ui, beratlah ni. Pada tiap-tiap tahun. Pada tiap-tiap tahun. Dan ada pun ulama di dalam mazhab kita Syafi'i. Lagu mana? Mengatakan korban itu. Mengatakan korban itu. Mengatakan hukum korban itu. Nampak? Pajar seli. Mengatakan hukum korban itu ialah sunat mu'akkad. Ialah sunat mu'akkadatun. Ialah sunat yang sangat-sangat dituntut. Apa takrif sunat? Apa takrif sunat? Ma yusabu ala fi'lihi. Apa tu? Wala yu'aqabu ala tarkih. Barang yang dijanjikan dengan pahala jika kita meninggalkan. Jika kita mengerjakan. Dan tidak dijanjikan dengan seksa jika kita meninggalkan tapi rugi. Sabit tu Allah Subhanahu Wa Taala kata dalam hadis kursi dia, tidak hampir lagi hamba aku ni dengan aku semata-mata mengerjakan hak perbu. Tak hampir lagi. Tak seharaplah. Melainkan mengerja ia akan hak sunat-sunat katik. Mengerjakan ia akan hak sunat-sunat jua. Ingat tak? Hadis kursi. Allah Ta'ala kata, tak hampir lagi umat aku, hamba aku dengan aku, sekadar membuat perkara-perkara hak fardu.
dengan tidak mengerjakan perkara-perkara hak sunat. Mu tak hampir lagi dengan Tuhanmu. Payah baca saat. Sebab itu Allah Ta'ala kata, "Faman kana yarju liqa'a rabbihi falyamal 'amalan shaliha wa la yushrik bi 'ibadati rabbihi ahada." Faman kana yarju liqa'a rabbih. Maka siapa-siapa yang berharap nak bertemu dengan Tuhan dia, di mana? Di akhirat besok. "Falyamal 'amalan shaliha." Maka hendaklah dia mengerjakan amalan yang soleh. Apa dia amalan soleh? Amalan yang baik. Lagu mana? Ulama mufassirin mentafsirkan a'malus solihat, yakni amalan fardu dan amalan sunat. Itu amalan yang soleh. Wala yushrik bi'ibadati rabbihi ahada. Dan jangan kamu syirik dengan Allah. Dengan jangan kamu mensekutukan Allah. Seolah-olah syarat mu nak temu dengan Tuhan di akhirat besok. Jadi tidak memadai dengan kata buat hak fardu, tak buat hak sunat. Tapi di akhir zaman ni banyak orang meninggalkan perkara-perkara sunat yang dianggap enteng, perkara mudah. Tu ingat. Salah satu perkara yang merosakkan, yang menggugurkan iman kita, memandang mudah, ataupun mempelekeh, mempelekeh orang hok buat perkara-perkara yang sunat. Dengan gugur iman, gugur Islam. Dan kita tak boleh buat, jangan duk pelekit. Tu, tengok dalam kitab apa? Dalam kitab Masailal Mubtadi soal jawab kitab Nipih, ha. Tu, apa perkara yang merosakkan iman? Apa perkara yang merosakkan Islam kita? Kita kena jaga. Kita hari ni dah ngaji kitab sahab-sahab. Kala hak merosakkan iman, merosakkan Islam, rukun syahadah, perbu syahadah, itu semua perbu ain. Cuba kita tanya tengok. Kadang profesor tak ada jawab. Berapa rukun iman? Berapa perkara yang membinasakan iman? Berapa perbu syahadah? Berapa perkara yang membinasakan syahadah? Kita tahu. Tak tahu. Ini perdu'ain dia macam sangat. Tahu kalimah syahadah. Ini perkara yang membatalkan syahadah. Dengan perkara ni rosak syahadah kita. Perkara yang menggugurkan iman. Kita tak tahu. Perkara yang membinasakan iman. Rukun syahadah. Kita tahu. Berapa rukun syahadah? Tak tahu. Oi, ngaji buruk yang tutul lah. Ini perdu'ain ni. Salah satu daripada perkara yang merosakkan iman, makna kita memperlekeh. Kita memperhina. Orang yang mengerjakan ibadat sunat. Banyak di akhir zaman ni. Itu nak ceritanya. Wajib pada apa kita kata. Sunat ni tadi ni. Sunat muakkad, mana sunat yang dituntut, mana sunat muakkad, sunat yang sangat-sangat dituntut pada syarak. Bagi orang yang mengerjakan ibadah haji, kata dia, sunat muakkad tu, sunat muakkadah tu, bagi orang yang mengerjakan ibadat haji. Selain daripada itu, dan bagi yang lain daripadanya, daripada orang yang mengerjakan ibadat haji. Maknanya bukanlah
tertentu, ibadat korban yang dihukumkan sunat muakkad di dalam ulama apa? Ulama dalam mazhab Syafi'i ini, bagi orang yang mengerjakan haji sahaja, bahkan sunat muakkad juga bagi lain daripada orang yang mengerjakan haji. Mana orang yang tidak mengerjakan haji pun hukumnya sunat muakkad juga. Gitu. Gitulah. Bukan khusus bagi orang yang mengerjakan haji. Hukumnya sunat muakkad korban ni, orang yang tidak mengerjakan haji pun dengan syarat dia mampulah. Maka hukumnya sunat muakkad juga. Tapi dengan syarat mampu. Lama gadai pula. Gadai kereta pula. Punya saat. Jual pingat-pingat pada orang. Tanda nak berkorban. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Dan mereka, yang ulama dalam mazhab Syafi'i lah. Jadi mampu tu luah lah penafsiran dia tu, luah. Mampu tu pula luah penafsiran dia nya. Dan mereka yang ulama dalam mazhab Syafi'i menghuraikan lagi hukumnya korban. Dalam pada tu pula ulama dalam mazhab Syafi'i ni dia menghuraikan lagi hukumnya korban seperti berikut. Yang pertama, korban menjadi sunat muakkad yang kifayah. Baca tapi orang kau pilih baca satu lagi. Tak ada lagi. Bismillahirrahmanirrahim.